Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim la yadhurru shay'un fil ardi wa la fis wa huwa as saudara pengerusi tetap, saudara timbalan pengerusi tetap, ketua wanita, ketua EMK, Tuan Presiden, naib-naib presiden, Setiausaha Agung, Barisan Kepimpinan Negeri dan Cabang pihak JPP, teman-teman perwakilan serta pemerhati yang datang dari dekat, dari jauh, semuanya sudi menghadirkan diri. Semuanya saya pasti datang dengan perasaan yang bercampur baur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat, salam perjuangan. Salam kasih daripada saya saya nak mulakan dengan um, perumpamaan ditelan mati emak diluah mati bapa dan saya mengingatkan diri saya ayat 219 surah al-baqarah boleh jadi kamu benci kepada sesuatu padahal ia baik bagi kamu yang boleh jadi kamu suka kepada sesuatu padahal ia buruk bagi kamu. Dan ingatlah Allah jualah yang mengetahui semuanya itu sedangkan kamu tidak mengetahuinya. Saya tak boleh teruskan sebelum menjawab beberapa isu yang ditimbulkan dan dikasihi Dato' Saifuddin. Uh, saya suka beliau, beliau mengulangi. Apa yang saya sebut Semasa perbualan saya dengan Datuk Seri Presiden Saya kata Datuk Seri bukan ayah saya seorang sahaja Datuk Seri ni ayah kepada Rafizi Kepada kami semua Kepada semua yang menyertai keadilan Atas dasar cinta Mungkin, mungkin, mungkin Ada segelintir Ya, ada mungkin merasakan ia ruang untuk pengaruh, untuk kuasa. Tapi rata-rata semasa kita tidak ada apa-apa. Mereka sayangkan Anwar Ibrahim. Dan mereka melihat figura tersebut sebagaimana ayah anda mereka tersendiri. Jadi, bila kita susun atur langkah-langkah ke depan, pahit bagaimanapun. Kita berlapang dada, kita perlu cari jalan supaya setiap seorang daripada kita, kalau yang menang, yang menanglah, yang tidak menang sama juga. Kerana kita terpaksa menggalas bebanan sebegitu besar untuk memastikan keadilan parti yang kita kasihi tidak sekali-kali hilang idealisme. Lebih-lebih lagi bila kita bergelar parti dalam kerajaan. How do I make a difference? Saya jawab, how do we make a difference? Kerana di peringkat awal, Zerzari, peringkat awal, saya mahu memastikan kita dapat lakukan sedaya mungkin sama ada apa yang Likang sebut sebagai calon bila orang takut bertanding. Sebagaimana Datuk Seri Aminuddin katakan, kalau ada isu rakyat mereka rasa eh dengar ketidak kerajaan terkini tentang isu e-invoice. Pelbagai cara termasuklah yang pacak benderanya, termasuklah yang menemani saya semasa saya bergelar seorang anak reformasi, ayah di penjara. Jadi yang teman siapa? Yang teman Allah Ya Rahmah Aunty Azimah Aunty Zai Semua wanita-wanita Yang kadang kadang mungkin kita tak sempat Nak muatkan sejarah mereka dalam buku-buku Yang mungkin tak pandai berpidato Tak pandai berdebat Tapi mereka sentiasa perlu pujuk Mereka sentiasa perlu bina jambatan mereka sentiasa, we have to show up when other people don't. Dan dalam hari-hari saya masih ingat Datuk saya banyak beri ajar kita pengarah pilihan raya bersama. Ada banyak tim ketika itu, maka mesyuarat pun harus kita adakan berkali-kali. Bila buat mesyuarat hari pertama, tim B tak mau datang. Bila buat mesyuarat hari kedua, tim C baru nak datang. Jadi bila kita bina jambatan dari Kita garapkan ke semua suara-suara idea bernas Termasuklah kepakaran Di situlah kita jawab That's how we make a difference Saya ingin teruskan sidang perwakilan Para anggota tak boleh lari daripada mengucapkan jutaan terima kasih kepada Sekretariat Ibu Pejabat seluruh urus dia, petugas teknikal, pasukan keselamatan, sukarelawan dan semua pihak yang telah menjayakan Kongres Parti Keadilan Rakyat buat tahun 2025. Ternyata mereka memberi nafas baru dan takrifan sebenar kepada makna sabar. Dan sudah tentu ini tak bermaksud ya pada perwakilan dalam Beberapa poin yang saya gariskan kita tidak ambil kira, tak cakna dengan apa yang dibangkitkan dalam tempoh pemilihan, dalam tempoh kempen. Ada tiga bahagian. Yang pertama, pasca pemilihan kita kena rangkul semua bina semula. Saya ungkap pesanan Pak Nasir dari Indonesia, jangan dikala ada pihak yang membangun, ada pula pihak yang meruntuhkan dan ini termasuk dengan yang menang. Kerana yang menang kena pastikan di setiap peringkat termasuk di cabang-cabang kita kena libatkan yang mana bertanding, perwakilan-perwakilan, ranting-ranting yang mungkin tidak memberikan sokongan kepada kita sekalipun tapi tanpa mereka percayalah undi pilihan raya nanti satu pertiga hancur. Kita kena laksanakan budaya ini supaya semua peringkat dapat dilibatkan dalam gerak kerja kita. Parti kita bukan parti baru. Parti berumur 26 tahun dan umur itu bukalah umur remaja pun. Melangkawi remaja. Umur itu adalah umur yang mahu membina masa depan bukan sekadar memikir untuk hidup tetapi memikir untuk generasi mendatang Memikir untuk 50 hingga 100 tahun Dan pemilihan parti kali ini Pasca pembentukan kerajaan dan gaya berfikir kita bukan seperti Soekarno contohnya Lawan penjajah Gaya berfikir seperti Soekarno bercakap soal pembinaan bangsa Gaya berfikir Mahatma Gandhi yang bercakap soal nasionalism berdasarkan moral dan agama. Gaya berfikir Nelson Mandela selaku simbol perpaduan dan keadilan. Sayyidina Umar selalu fikirkan dan sebut tentang perut rakyat. Maka gaya berfikir Umar, Umar bin Abdul Aziz pula memikirkan polisi negara yang berpijak di bumi nyata. Kita mahu pastikan kerajaan Madani yang bermaksud ketamadunan. Nak bertamadun selaras dari sangat mencabar nak bina tamadun baru, gaya baru, peradaban yang mampu kita rasa bangga. Kita tak boleh pejam mata dengan apa bentuk kelemahan yang ada di depan mata. Pimpinan presiden, kita mahu kerajaan kukuh stabil, semakin utuh dan mampu melakar kejayaan lanjutan insyaAllah. Lebih-lebih lagi dalam konteks pilihan raya negeri, Sabah. Kerajaan perpaduan bukan sekadar berretorika, bukan dengan jargon-jargon tapi benar-benar melaksanakan agenda reformasi demi kebajikan rakyat yang rakyat dapat faham. Ini mengingatkan saya kepada apa yang disebut dalam kitab mukaddimah Tiga perkara utama Nak pastikan kerajaan dapat dipilih Apa dia? Maskan tempat tinggal rakyat Dan kediaman yang selesa Kamila ada sebut Mankah iaitu hidup berkeluarga rakyat Dan mataam makan minum Serta ekonomi rakyat Sudah tentu Presiden memikul tanggungjawab yang sangat berat dan kita dalam hal ini menghadapi legasi yang ditinggalkan oleh kerajaan-kerajaan terdahulu. Ada setengah saja dah dipanggil kawan kita sudah tentu. Tapi pada masa yang sama bagaimanakah kita boleh membezakan diri kita supaya anggota kita pun yang mungkin kita tidak sentuhi semuanya memandangkan kita sibuk tambahan lagi ada pemilihan ada kumpulan-kumpulan dan fraksi maka inilah cabaran yang kita hadapi dan roh reformasi ini harus kita hidupkan semula dalam parti kita pun begitu saya fikir untuk semua sidang perwakilan kita lihat tiga lagi segmen utama yang menjadi segmen yang harus kita cuba raih, cuba menangi, cuba pengaruhi. Pertama, sokongan anak-anak muda. Kalau AMK menggariskan beberapa gerakan, saya fikir elok juga diangkat cadangan di mana modul-modul latihan. Sekarang ini, ketua-ketua cabang, pimpinan-pimpinan mendapat jawatan dalam JLC. Ada yang mendapat jawatan ya, dalam agensi. Bagaimanakah mereka menerjemahkan semua peranan jawatan tersebut untuk membantu memanfaatkan rakyat. Maka siri latihan dan audit dibuat secara berkala. Supaya bila ada keterbukaan, yang lain nampak, oh, nampaklah, rasalah, yakin bahawa perwakilan yang ada itu menggambarkan Adalisma dan juga cita-cita mereka Kalau tidak, tidak Tentunya akan rasa sakit hati, geram Kerana It's a zero sum game politik sini Ada yang dapat, ada yang tak dapat Yang jadi calon, ada yang tak dapat jadi calon Jadi semua ini Harus kita ambil kira Untuk memastikan semuanya Saling melengkapi Merasakan mereka They're part of the whole ya, Bukan sahaja hilang segala-galanya dan dah kalau dapat ketua jawat, jawatan ketua cabang itu segala-galanya mereka dapat raih that's an important message kerana dalam perwakilan hari ini pun perwakilan yang diwakili oleh mereka yang menang dan mereka yang kalah seras dari maksudnya dua-dua menjadi sebahagian sebati dengan jiwa kita yang kedua adalah bagaimana kita hadapi cabaran Peranan asatizah dalam parti kita masih bergelak bergerak, bergerak perlahan. Kalau lebih banyak lebih diraikan mudah kita menangkis fitnah bahawa kita ini membawa budaya hedonis. Sedangkan Islamis yang menyalakan obor li ta'arufu itu hidup dalam keadilan. Dari peringkat awal kalau masih ingat MPP sidang pertama Dato Sri Anwar akan bawakan pemikir-pemikir cendia kawan Islam semua kita dengar. Kalau dia rujuknya ya Ambedkar daripada India, seorang arkitek perlembagaan dikongsikan kepada semua. Budaya itu seharusnya memperkukuhkan kita, bukan merobohkan keyakinan atau memberikan kita rasa kita kehilangan dalam hanyut dalam segala cabaran lebih-lebih lagi bila golongan yang berhaluan ekstremis mampu menyambar media sosial dan menghancurkan segala yang telah kita bina selama ini. Dan ketiga adalah kita perlu ingat our base. Saya tahu semalam disentuh sedikit dalam ucapan ucapan presiden tapi saya nak ulang sekali lagi. Mahu tidak mahu. Dalam lawatan saya ke bawah saya bertemu dengan perwakilan berbangsa India. Semua yang bersama kita sejak dahulu, our base. Mereka mengatakan kami sebahagian daripada gerakan yang menobatkan Dato Sri Anwar Ibrahim dan kerajaan perpaduan bertakhta sehingga ke hari ini. Kami mahu supaya diberikan perhatian dan mungkin dikomunikasikan apa bentuk kejayaan ataupun usaha bagi mempertahan, memperjuang, membela bukan sahaja ya, masyarakat India tetapi juga Bumi Putra Sabah dan Sarawak dan jangan dilupa golongan orang kurang upaya. Kita punya seorang calon OKU, Saudara Isaiah. Mungkin beliau tidak menang tapi beliau saya dah beli jaminan kita kena gerakkan biro, cakna, OKU dan gerakan di seluruh negara saudara-saudari. Di negeri-negeri. Supaya kita nak cakap kalau kita memperjuangkan keadaan dan kebenaran, sudah tentulah tak boleh lepas pandang. Ya kumpulan-kumpulan yang dilihat sebagai memerlukan pembelaan kita. Kerana itu kadangkala -kadang ada yang bertanya, kenapa kita bangkit soal penindasan settler colonialism? Ya, memperjuangkan teman saudara-saudari kita di Palestin dalam bergelut sebuah genosida kita sebagai wanita kita ada anak-anak kita tahu bagaimana luluhnya tak boleh dibayangkan perasaan ibu bila anak-anak terbunuh dan menjadi target saya nak maklumkan dalam perjalanan keadilan saya juga diajar oleh anggota kita akar umbi buat surat protes semasa Raja Paksa datang ke Malaysia Ya kerana apa? Kerana kita menginsafi perjuangan apa yang dilalui oleh bangsa Tamil di Sri Lanka. Jadi saya nak gambarkan bahawa sebenarnya kita tak boleh langsung sering kali bersifat atau bersikap defensif. Perlu ke depan dalam isu ini dengan hikmah. Contoh, bila kita berkomunikasi sudah tentu perlu kita tajamkan lagi cara kita meyakinkan orang ramai orang di luar sana kerana message usaha yang hebat bagaimanapun kalau orang tidak mampu menerimanya maka kialahlah kita dalam pilihan raya. Saudara-saudari yang saya hormati sekalian. Kita perlu sedar kita tak boleh abaikan undi anak muda dan saya memang berharap melihat kepada perancangan sayap EMK menggunakan pendekatan yang bijak dalam usaha menarik undi mereka. Tapi tak cukup dengan anak muda sahaja. Saya masih ingat semasa saya mula-mula menyertai parti, kita aktif dengan peranan bukan saja Angkatan Belia Islam, tapi juga Jemaah Selah Malaysia, JIM dan Suaram dan Tenaga Nita, ya, Mendiang Ayrin Fernandez Beliau yang memang sangat lantang membawakan isu pekerja migran. Memang mungkin isu-isu ini dilihat dalam konteks bukanlah isu utama tapi saya nak maklumkan bagaimana kita boleh hidupkan kembali jaringan sebegini. Kita ada usaha di mana anggota-anggota parti meminjam kata-kata Datuk Saif. Tugas kita tidak berhenti bila ada mereka yang lain pegang jawatan kabinet. Kita boleh saja memberi sumbang saran tapi harus ada saluran dan ruang supaya mudah kita sampaikan. Kita bergerak seiringan sebagai dalam sebuah partnership. Saya sebut ini kerana dalam rang undang-undang pekerja ekonomi gig saya nampak peluang yang sangat besar. Rata-rata anggota kita ramai yang bekerja dalam sektor ini. Wanita kita ramai yang tidak juga dilindungi di bawah skim insurans pekerjaan dalam sektor informal. Bila saya cuba bawa contohnya amanah ikhtiar di beberapa cabang, beberapa negeri, mereka jawab, kami tak biasa untuk bayar hutang dari minggu ke minggu. Itu satu perkara yang baru dan kami rasa sebagai satu bebanan. Maksudnya ada ruang besar yang kita boleh guna pakai untuk proses latih tubi. Isunya adakah kita memastikan setiap wakil kita yang dilantik itu kita guna pakai peranan dan peluang untuk melebarkan lagi sayap kepada semua wanita lain yang memerlukan dokongan dan sokongan. Saudara dari sidang perwakilan yang saya hormati. Semua mengharapkan penyelesaian konkret diberi dan atas dasar inilah Walaupun saya tahu perubahan mengambil masa. Tapi pada masa yang sama kita juga kadang-kadang lupa untuk melibatkan bab komunikasi dan saya tahu Saudara Fahmi dah mula gerakan dengan Komuniti Madani tapi kita kena pastikan lebih ramai lagi anggota parti memahami dalam bentuk FAQ bagi soalan-soalan ataupun serangan yang sangat sengit. Pemilihan ini juga Seros dari untuk poin yang seterusnya Sangat mencabar Hati dan Sanubari kita Saya mahu um, Memaklumkan di sini Kerana ada beberapa poin-poin Yang dibangkitkan dalam inti pati Proses reformasi dalaman Yang wajib kita buat Saya fikir pengalaman Yang telah dilalui Oleh parti CCP China itu ada sesuatu yang boleh kita pelajari. Kenapa mereka melihat lawan atau serangan terhadap rasuah ini sangat serius kerana ada tindakan undang-undang sampailah ke tahap pendakwaan yang melibatkan pemimpin terkanan dalam parti. Saya ingin tekankan di sini dalam apa-apa bentuk usaha sekalipun kita kena lihat bagaimana pendawaan itu berjaya insyaAllah dan kita boleh beri komitmen bahawa di setiap peringkat bila pun kita ambil bakat dan tenaga baru nah, ini disebut tadi memang penting untuk kita ambil bakat baru tapi pada masa yang sama kerana ada beberapa orang wanita cabang di negeri Johor tanyakan tak boleh ke permudahkan ya permudahkan proses pengambilan anggota saya sebut kena ada imbangan. Pertama, kalau bakat itu baik, sudah tentu boleh kita teliti menerusi MPP. Tapi, kalau ada rekod jenayah sebelumnya, rekod pecah amanah, rekod yang bermasalah, maka kita juga harus teliti supaya jangan nanti menjadi bebanan dalam parti yang kita cintai. Justeru, saudara-saudari, bila kita lakukan beberapa pembaik pulihan dalam masa 24 bulan yang mendatang, saya fikir kita kena pastikan setiap garis panduan dan tata cara dalam parti kita ini melihat kepada impak dan kesan kepada demografi keanggotaan sendiri. Sekarang Walaupun kita ada perwakilan yang baik dalam senarai MPP, tetapi pada masa yang sama kita juga harus tahu parti lain, contohnya parti DAP. Mereka memberi syarat ketat hanya anggota yang sudah mengenali anggota baru itu dengan a certain grace period dibenarkan menyertai parti DAP kerana katanya mereka tak mahu sesiapa saja mahu masuk atas asbab atau sebab yang berlainan daripada keikhlasan lebih-lebih lagi bila sudah bergelar kerajaan. Saya fikir bukanlah kita mahu menerima segala-galanya yang dilakukan oleh parti tersebut tapi sebagai perbandingan bagaimana kita boleh jaga bukan saja silaturahim di antara kita tetapi menjaga garis perbatasan supaya jangan jangan berlaku masalah kelak kerana bila dah masuk dalam parti dah ada agak teramai boleh bertanding jadi KC kemudian jadi jadi perwakilan untuk mengundi jadi kita kena ingat semuanya ada akan jadi kitaran yang mengakibatkan kita sama ada terus kuat atau rebah akhirnya Saudara-saudari yang saya hormati sekalian masa-masa Baik, Tuan Pengerusi. Akhirnya, saya ingin sebut tentang wanita. Kalau mula saya sebut tentang pengorbanan dan jabatan peranan yang kita mainkan. Saya mahu tekankan sebuah isu atau isu yang dibangkitkan oleh seorang perwakilan wanita Sabah tentang perubahan iklim Dengar kali pertama kita mungkin rasa tak ada kaitan dengan kita. Tapi disebut oleh beliau perubahan iklim dianggap sebagai isu keadilan sosial yang membawa kesan kepada wanita tak kala banjir. Saudara-saudari, semasa saya melawat di negeri Kelantan, time banjir, ibulah yang terpaksa menjaga anak-anaknya ketika demam. Jadi cabaran kita bila kita nak santuni wanita dalam setiap skop dan agenda yang kita buat kita kena gerakkan semboyan ini untuk buktikan keadilan ini cakna dan prihatin akan wanita setakat ini peratusan sokongan berapa 40% sahaja untuk keadilan di kalangan wanita kita bercakap bagaimanapun tapi seolah-olah wanita tidak merasakan mereka sebahagian daripada asas perjuangan kita kita bercakap tentang pusat penjagaan kanak-kanak. Peratusan untuk wanita diwakili di mana-mana peringkat pemutus dasar. Tapi tanpa sentuhan memang kita tak mampu menambah angka ini dan memastikan kita dapat majoriti undi wanita bukan semata-mata untuk menang. Saudara-saudari, kemenangan hanyalah langkah pertama, langkah kedua. Kita wajib untuk melakukan perubahan supaya kehidupan mereka jauh lebih baik berbanding sebelumnya. Akhir kata, kerana saya sempat bertemu dengan perwakilan Sabah, saya nak katakan langkah pertama dalam perancangan kempen sebelum saya pergi menunaikan ibadah haji insya-Allah, doakan haji mabrur adalah saudara-saudari semua ada kat sini tolong bersama-sama libatkan diri kena berkempen di negeri di bawah bayu. Jangan lupa. Dah beri tugasan. Kena turun. InsyaAllah. Yang saya minta. Target kita adalah. Yes. Kita kena minta datuk Sri Presiden. Bila berunding 13 kerusi minimum lah ya. Untuk negeri Sabah. Boleh tak? Boleh tak? Jadi dengan itu. Saya minta. Tim Penang, Tim Selangor, Tim Selangor jangan sorak untuk YAB MB saja okey. Tim Selangor kena mulakan gerakan bantu di Sabah. Termasuklah negeri-negeri lain, negeri Johor, mana negeri Johor? Ya, jaga pastikan kita ramai-ramai dan kita hadirkan untuk bantu untuk berkempen dan semoga Allah Subhanahu membantu kita, memberi kita kekuatan dan yang paling penting saudara-saudari, kita kena menang sebagai sebuah gerakan then the road is going to be very challenging it's an uphill task tapi insyaallah selagi saudara-saudari sudi selagi saudara-saudari memahami kita kena menyelamatkan bukan sahaja kemenangan di luar tapi juga diri kita di dalam terima kasih saudara-saudari wabillahi taufiq wabidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sama-sama kita Keadilan Kita Keadilan Kita, kita Rumah Nandri, Rumah Thanks